Sementara itu, Datuk Osman Sapian tiba di Istana Pasir Pelangi untuk menghadap Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar pukul 9.05 pagi tadi. Kenderaan rasmi Menteri Besar dengan nombor pendaftaran JRA1 tiba di Istana Pasir Pelangi dengan Datuk Osman sempat melambai tangan kepada kumpulan media yang menunggu sejak pukul 8.30 pagi. Adun keempat sini menghadap Sultan Johor berhubung peletakan jawatan Menteri Besar seperti diumumkan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad pada Isnin lepas. Baiklah, dengan itu sekian Semasa 11. Assalamualaikum dan salam sejahtera.